Yang tak fork apa-apa ni. Apa dia sana? Dia tak abang. Dekat dalam 50 lah. Dia batu lah. Tapi getah yang apa dekat nak atas tak ada oh. Tak ada. Pasal tak power tu. Dia tak bocor situ kan, dia bocor bawah kan. Minyak tak ke bawah lah. Betul ni aku dah kira pusat dia ni. Tengok. Ada yang motor meja. Aku nak tengok jawab oh. No, dia pegang kit tu. Hei! Dia. Tak aku buat apa? Video. Buat apa lagi Pak Tu? Apa lagi? Apa hati? Tadi aku tak ada ketunggu tu. Amboi sanggup tunggu tu kau panas. Kok sedap tengku. Labah-labah lah dah. Tengok macam mana dah. Apa dia? Sarang? Dah. Labah-labah ketui. Ibu tu oi. Pak Nok. Mana? Tu. Dalam? Oh. Kalau macam mana dah. Dia pergi dia. Lekat tu. Fat black. 29. Ha? 29. Kod dia. Anchor 29. Fat black. Kami mampu yang ni lah, cak ini lah. Mau ni. Nah. Dah. Aku sempur dah ni. Tukang spray sempuk tak lagi. Nak ejek lagi. Ya kata.